Kementerian Kesihatan KKM akan membawa isu pengurusan prosedur kemasukan warga China ke Malaysia pada mesyuarat kabinet Rabu ini. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata, ia susulan terdapat sejumlah 4,148 kes di Malaysia yang dijangkiti varian BA.5.2 dan 3 kes dijangkiti BF.7. Kementerian akan bersiap sedia dan dalam tempoh sehari dua ini, pada esok hari kita mempunyai kabinet meeting dan akan diusulkan beberapa cadangan berkenaan tentang kemasukan warga China ke Malaysia dan juga untuk Sarawak. Sarawak mempunyai disaster management unit yang tersendiri. Dan juga kerajaan negeri boleh menetapkan prosedur-prosedur tetapi mungkin akan berselaras dengan apa yang diputuskan oleh Kerajaan Persekutuan. Ketika ini, kerajaan sedang memantau dengan rapi keadaan semasa kemasukan yang akan bermula pada 8 Januari dan tidak lama lagi lah. Pihak kerajaan juga akan mengambil maklum sempadan lain seperti Brunei, Singapura dan Thailand yang setakat ini mempunyai prosedur operasi standard SOP yang hampir sama dengan Malaysia. Ia mungkin akan berubah dalam tempoh 24 hingga 48 jam setelah kerajaan memutuskan langkah yang bersesuaian untuk menerima kehadiran pelancong daripada China. Bagaimanapun katanya China tidak dilihat sebagai satu-satunya kumpulan sasaran, memandangkan keadaan COVID-19 di seluruh dunia masih membimbangkan seperti di Amerika Syarikat dan Jepun yang juga mempunyai peningkatan kes COVID-19.